event ni sangat bagus untuk untuk bagaimana kita boleh move forward pembangunan di Kampung Baru lah. Sebenarnya pada saya, meeting ni dah banyak kali sebenarnya dengan DBKL sebelum ni, dan keputusan maksudnya dia tergantung selalunya pasal harga semua. Jadi dengan adanya taklimat macam ni, dia lebih beri penduduk untuk faham apa tujuan pembangunan atau tujuan pengambilan tanah dan pembangunan yang akan dibuatlah. Harapan saya kalau dia nak buat jangan seperti batuk di tangga lah kan. Biar buat terus menerus untuk kita nampak akan masa depan anak-anak dan perubahan masa depan cucu-cucu kita orang semua. Bagi mereka yang tak dapat ada pada event ni, mungkin ada masalah-masalah tersendiri kita tak dapat nak elakkan. Tapi seelok-eloknya selalu berhubung dengan pejabat PKB di Kampung Baru. Saya rasa dia ada buka ruang-ruang khas ataupun hari-hari khas untuk bertemu dengan pemilik tanah Kampung Baru. Kalau tak silap saya, setiap minggu kedua hari Khamis dan minggu keempat hari Khamis. Jadi boleh jumpa dengan pegawai situ untuk mendapatkan kemaskini tentang keadaan Kampung Baru. Town hall yang kita jadualkan pada 1 hari bulan adalah bertujuan untuk memberi penerangan dan taklimat kepada semua pemilik-pemilik tanah berkenaan dengan pelan pembangunan semula Kampung Baru. Hidup Kampung Baru, Kampung Baru the best. Hidup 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 Kampung Baru the best.